بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك به مصدق وأنت له كاذب. الحمد لله pada malam ini kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah memanjangkan umur kita, dapat kita sambung lagi pengajian kitab kita. Kita berada pada muka surat 20 juzuk yang kedua, hadis yang kedua di bawah huruf harful kaf. Nabi SAW bersabda yang diriwayatkan daripada Imam Abu Dawud radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi sebut kaburat khiyanatan an tuhaditha akhaka hadithan huwa laka bihi musaddiqun wa anta kadhib. Nabi sebut khianat yang paling besar sekali, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, an tuhaditha akhaka, bahawa kamu bercakap dengan saudara kamu hadisan, satu percakapan, huwa laka bihi musaddiqun, dia membenarkan cakapan kamu,
wa anta lahu kadhib, sedangkan engkau berdusta kepadanya. Rawahu Abu Dawud. Nabi sebut kaburat khianatan, besarlah nisbah satu khianat. Antu haditha akhaka, bahawa kamu bercakap dengan kawan kamu, hadithan, satu percakapan. Huwalaka bihi musaddiqun, dia membenarkan cakapan kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa anta lahu kadhib, sedangkan engkau berdusta kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam hadis yang kita baca ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan betapa besar, betapa besarnya yang disebut dengan saudara se-Islam. Kaburat khianatan an tuhaditha akhaka, besarlah khianat ataupun khianat yang paling besar sekali, bahawa kamu bercakap dengan saudara kamu akan satu percakapan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saudara yang dimaksudkan di sini ialah saudara se-Islam ataupun saudara seagama. Maksud daripada hadis ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kat kita betapa besarnya yang dikatakan saudara seagama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehinggakan di sana Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu pernah menghadapkan cakapannya kepada Kaabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga ia menyebut kehormatan seorang Muslim itu lebih besar lagi daripada Kaabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kehormatan seorang Islam itu lebih besar lagi daripada Kaabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di sana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebut al-muslim akhul muslim la yuzlimu wa la yakhthulu la yuzlimu wa la yakhthulu wa la yaqtulu. Nabi sebut seorang muslim itu saudara seorang muslim yang lain. Dia tak boleh menzalimi seorang Muslim yang lain. Dia tak boleh menghina seorang Muslim yang lain. Dia tak boleh membunuh seorang Muslim yang lain. Dalam satu hadis yang lain Nabi kita sebut juga, al-Muslim akul Muslim, al-Muslim al-Muslim haram damuhu wa maluhu wa irduh. Seorang Muslim dan seorang Muslim yang lain haram darahnya, hartanya, maruahnya. Maksudnya, bila kata seorang itu seorang Islam, dengan seorang Islam yang lain, di antara mereka itu haram darahnya. Berarti haram menumpahkan darah seorang Muslim yang lain. Haram hartanya, berarti tak boleh mengambil, tak boleh mencuri, merompak dan sebagainya. Wa irduh, demikian juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, haram maruahnya. Tak boleh menjatuhkan maruahnya, tak boleh menghinanya, tak boleh menuduhnya dengan tuduhan zina, melainkan
dengan bukti yang dilandaskan oleh syarak, yaitu dengan 4 orang saksi. Jadi subhanallah, daripada hadis-hadis yang kita baca ini menunjuk bahawa saja betapa besarnya saudara se-Islam sama-sama kita. Kalaulah seorang Muslim yang lain susah, miskin, dizalimi, ditindas, sedangkan kita tak tahu, Nabi mengancam kita dengan satu hadis. Nabi sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, laisa minna man lam yahtamma bi amril muslimin. Nabi sebut, bukan di kalangan kami, bukan di kalangan kita, orang yang tidak mengambil berat tentang seorang Muslim yang lain. Berarti Nabi menafikan orang yang tidak mengambil tahu nasib orang Islam yang lain di kalangan umat Islam, ataupun Nabi tidak mengakukan mereka itu umat, iaitu orang yang tak ambil tahu hal nasib umat Islam yang lain. Sebagai contoh, peringatan yang Allah bagi kepada umat Islam di Dubai. Allahumma salli ala sallam, negara yang sangat kaya. Asal-asal Dubai ni negara yang sangat miskin. Kita pun tahu Arab ni, kita mengaji sejarah ilmu alam dulu kan, Dubai ni ataupun orang Arab tu sendiri, kehidupan mereka tu kehidupan nomad, berpindah randah daripada satu tempat ke tempat yang lain. Tempat mereka di mana kambing mereka boleh meragut rumput, sebab orang Arab ni kerja mereka ialah mengembala kambing daripada satu tempat berumput ke tempat berumput yang lain. Di mana tempat berumput, tentu mereka buat kemah, mereka tidak ada kehidupan yang tetap. Mereka juga berkaki ayam, mereka juga bertelanjang, pakaian mereka tak cukup. Nabi sebut dalam hadisnya, sesaat ditanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, oleh malaikat Jibril, apa alamat kiamat? Nabi sebut, alamat kiamat ialah antaral uratal huffata ri'a asya'i yatatawaluna fil bunyan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sebut alamat kiamat ialah kamu tengok orang yang bertelanjang, berkaki ayam, mengembala kambing, akhirnya mereka berlumba-lumba membina bangunan. Itu alamat kiamat. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis ini merujuk kepada Dubai. Dubai ni dia ada satu menara yang tinggi dipanggil Burj Khalifah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Burj Khalifah, satu menara yang sangat tinggi. Depa asal-asal negara miskin, tapi depa jumpa minyak pada 1966. Tu mula jumpa minyak, tu mula kaya. Minyak yang depa jumpa tu, sebelum jumpa di tengah laut, depa jumpa di darat. Bayangkan. Akhirnya pada 1966 sampailah 2024, cuba tengok apa, bagaimana Dubai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya bercakap selepas saya dah pun jejak kaki dah di Dubai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kereta yang kita tengok, kereta Ferrari, Lamborghini, budak-budak domain tu kan, penuh berlambak-lambak. Bukan kita baru tengok kereta hak mainan tu, ni kereta betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi parking kat jalan tu macam Allah, macam tak ada harga.
Rakyat dia tak kerja. Rakyat dia, rakyatnya disara oleh kerajaan. Nikah pun disara, semua disara. Rakyat pun tak ramai. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah. Jadi aset-aset orang Arab ni miskin. Bela kambing. Tapi akhirnya mereka berlumba-lumba membina bangunan. Tu pecakap langit. Bila kita rujuk pada sejarah, rupa-rupanya Burj Khalifah yang dimenara hak paling tinggi di Dubai itu dulu ialah tapak kandang kambing. Tuan bayang tengok. Nabi cakap tu memang tepat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kira lepas hebat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Menurut maklumat yang disampaikan pada kita, hujan yang sepatut turun setahun turun 12 jam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang patut turun setahun turun 12 jam. Jadi macam tu. Katanya wallahu subhanahu wa ta'ala alam, mereka ni panas. Dan mereka memiliki teknologi untuk buat hujan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhir, lepas pandai sangat, lepas buat hujan, masalah sayyidina Muhammad, jadi turun lebih daripada yang sepatutnya. Tuan-tuan, subhanallah, yang kita tengok dalam internet, masalah sayyidina Muhammad. Waktu kilat tu sambar, kilat di langit tu tuan-tuan, membentuk peta plastik. Maknanya apa? Hampa kaya. Hampa tengok tu, hak plastik jadi apa? Tuan-tuan, tu isyarat pada Rasulullah. Isyarat Rasulullah pada kita, siapa-siapa yang tak ambil tahu hanasi umat Islam yang lain, Nabi kata, laisa minna. Tu bukan daripada kalangan kami, orang Islam kalau macam tu. Kalau orang Islam, jadi dia akan ambil tahu hai saudaranya yang lain. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ni kata besarnya kehormatan seorang Islam yang lain. Maka dalam sebuah hadis yang lain, Nabi sebut al-mu'min lil-mu'min kaliyadain yagsilu ihdahum al-ukhra. Nabi sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seorang beriman dengan seorang beriman yang lain seperti dua tangan ni. Seperti dua tangan ni. Yang silu ihdahum al-ukhra, yang hak ni basuh hak ni, hak ni basuh hak ni. Tu orang Islam, tu orang beriman. Maka dalam Quran Tuhan sebut, sifat orang yang berjaya dan yang tak rugi ialah innal illal ladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allah sebut wal asri innal insana lafi khusr. Allah bersumpah dengan masa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bahwasanya manusia itu sungguh mereka berada di dalam kerugian, kecuali orang yang beriman dan beramal-amal soleh, saling berpesan dengan kebenaran dan saling berpesan dengan kesabaran. Itu orang Islam. Orang Islam ni dia tegur menegur. Kalau hang tak betul, aku tegur hang. Kalau aku tak betul, hang tegur aku. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Jadi tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di atas sifat orang yang beriman macam tu, maka Nabi sebut sebesar-besar khianat ialah kita bercakap dengan orang satu percakapan ataupun satu topik ataupun satu tajuk, kawan tu percaya pada kita tapi kita bohong dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita bercakap satu tajuk, kita bohong dia, dia percaya pada kita. Na'udzubillahi min dzalik. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi maknanya orang yang sanggup berbohong orang Islam yang lain, kalau Nabi kata sebesar-besar khianat, berarti orang itu membudayakan dalam dirinya sifat munafikin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab sifat orang munafik ni iza hadatha kadiba, bila dia cakap dia bohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa iza wa'ada akhlafa, kalau berjanji memungkiri janji. Wa iza tumina kha, wa iza tumina khana, bila diberi amanah khianat. Siapa-siapa ada salah satu daripada sifat ni, dia memiliki satu sifat munafik. Tapi kalau tiga sifat-sifat yang ada pada dia, berarti dia munafik betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu dalam satu hadis yang lain, satu orang sahabat tu menjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta Nabi bagi satu pesanan. Nabi pesan, la takdzib, hang jangan bohong. Rasulullah, terima kasih. Apa lagi Nabi nak pesan kat saya? La takdzib, hang jangan bohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia berterima kasih lagi kat Nabi dan minta lagi Nabi nasihat dia. Apa lagi Nabi nak nasihat saya? La takdzib, hang jangan bohong. Nabi ulang sampai tiga kali. Kenapa Nabi pesan sampai? Nabi pesan sampai tiga kali sebab bohong ni satu sifat yang sangat buruk kalau ada pada seorang Islam. Sebab orang Islam ni dia tak bohong. Tapi kalau bohong tu sifat yang paling buruk sekali. Bohong pula dia bohong orang Islam pula. Dia kalau bohong orang Islam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, itu ialah sebesar-besar khianat kepada Rasulullah. Tuan-tuan, hari ini kita boleh perhati. Orang ni kalau dia cakap bohong atau saudara, kalau dia cakap bohong, tuan-tuan, orang ni percaya tak boleh lah. Pasal apa penting untuk bohong ni? Sebab maudhu' bohong ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akan jadi fitnah yang paling besar pada umat ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab umat ini akan difitnah dengan satu fitnah yang sangat besar, yang sangat ditakuti oleh Rasulullah dan juga rasul-rasul yang terdahulu, iaitu fitnah Dajjal. Dalam satu hadis Nabi kita sebut, ma ba'athallahu nabiyan ila hadhara ummatahumud dajjal, ila hadhara ummatahumud dajjal. Tidak Allah bangkitkan seorang nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, melainkan setiap orang nabi itu akan memperingatkan umatnya tentang dajjal. Dari zaman Nabi Allah Nuh, bertitih seorang rasul, semua memperingatkan umatnya tentang bahayanya Dajjal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa makna Dajjal? Orang Melayu kata Dajjal. Dajjal, ha? Dajjal tu makna apa? Dajjal ni makna kazzab. Apa dia makna kazzab? Pembohong besar. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka maudhu' bohong ni menjadi maudhu' yang paling penting kepada umat Muhammad, lebih-lebih lagi di akhir zaman. Cuba perhati siapa yang sifatnya pembohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita tengok, kalau kita semua dapat suluh dah, dia tu pembohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang dia tak sedar dia pembohong, sedangkan orang dah nampak dia pembohong dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad berarti apa? Berarti kita sedang menghampiri zaman fitnah besar.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Zaman kita ni, zaman kita akan menempuh satu fasa hidup di zaman fitnah besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Orang cakap ni mohong muah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contohlah Dajjal ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kata Dajjal ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia sangat kuat mohon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai macam ni, syurga dia sebenarnya neraka dia. Neraka dia sebenarnya syurga dia. Sampai tahu tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, siapa tak ikut dia, dia janjikan neraka aku, ha masuk neraka aku. Siapa ikut aku, ha masuk syurga aku. Sebenarnya siapa ikut dia akan masuk neraka dia. Siapa yang mengingkari dia akan masuk syurga dia. Dajjal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau macam tu, apa kita kena buat? Yang kita kena buat ialah istiqamah dan konsisten di atas kebenaran. Itu je. Sebab itu ayat yang saya baca tadi, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihas wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabri. Pegang tu. Orang yang beruntung, yang selamat, yang tak rugi, hanya yang beriman dan beramal-amal soleh, yang saling berpesan di atas kebenaran dan saling berpesan di atas kesabaran. Benak ni perempuan, kadang-kadang dia pek. Kita nak cakap ni kena fikir banyak kali. Kalau aku cakap, orang kata aku macam ni. Kalau aku tak cakap, jadi macam ni. Itu benak. Benak ni tuan-tuan, dia tak banyak. Benak ni satu je benak. Sebab tu Tuhan sebut dalam Quran, sifat benak ni dia satu, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Sifat Rasulullah mengeluarkan manusia daripada kegelapan-kegelapan ilan nur, kepada cahaya. Kegelapan mai dengan jamak. Kegelapan tu mai dengan jamak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sedangkan kebenaran mai dengan satu. Az-zulumat tu jamak perkataan zulmah. Sedangkan kebenaran tu mai dengan an-nur, dia tak mai dengan al-anwar, sebab benak tu satu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Az-zulumat mai dengan plural. An-nur mai dengan singular. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya kejahatan, kemungkaran itu banyak, kafir itu banyak, Islam hanya satu. Kafir ni walaupun apa agama pun, semua mereka dikira satu walaupun lupa banyak. Sebab tu kata ulama, al-kuffaru millatun wahidah. Kafir ni dikira satu agama. Sebutlah agama apa pun, tapi mereka tu satu agama. Agama mereka kafir. Sementara Islam satu. Maknanya kebenaran hanya satu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu kata ulama, al-haqqu wahid la yata'addad, fabhath anhu bihaq. Kata ulama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata ulama,
Kebenaran itu satu. Tidak berbilang-bilang. Fabhath anhu bihaq. Carilah kebenaran itu dengan benar. Kita bukan nak cari siapa menang, tapi kita cari siapa benar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau macam tu, kita tak boleh kata hak ni pun benar, hak ni pun benar. Tak ada. Dia mesti antara dua tu satu yang benar. Tak ada hak ni benar, dia benar. Tak ada. Maka sebab itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam masalah ijtihad, ulama yang berijtihad, ijtihadnya betul, dia mendapat dua pahala salat sunnah Muhammad. Yang salah dalam ijtihadnya dapat satu pahala. Yang dapat dua, yang pertama sebab dia bersungguh-sungguh mengerahkan tenaga fikirannya untuk menelurkan kebenaran, maka dia beri satu pahala. Kalaulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad istimbaknya betul, maka dia mendapat dua. Nampak tak? Yang pertama sebab bersungguh-sungguh mengerahkan tenaga, masa, fikiran untuk membuahkan kebenaran, dapat satu pahala. Dalam pada itu benar pula, ijtihadnya benar pula, dapat dua. Tapi yang seorang lagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ulama yang lain, jadi mereka mendapat pahala berijtihad saja. Mereka tak dapat pahala benar sebab mereka tak benar. Contohlah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu masa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berlaku perang Badar. Bila berlaku perang Badar, Islam menang. Bila Islam menang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka ditawan tawanan perang balik ke Madinah. Bila ditawan balik ke Madinah, tawanan perang ni, ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi sayyidina Muhammad bermusyawarah dengan Sayyidina Abu Bakar dan juga Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, nak buat apa dekat tawanan perang ni. Sifat Nabi selalu bermusyawarah. Nabi tak pernah membuat keputusan sendiri, melainkan keputusan itu Nabi ambil daripada fikiran dan buah fikiran sahabat. Sebab Tuhan suruh wasyawirhum fil amri, Muhammad, hang kena mesyuarat dengan mereka dalam apa urusan sekalipun. Bahkan Tuhan puji Rasulullah dan para sahabat, wa amruhum syura bainahum, depa kalau lepa nak putuskan sesuatu, mereka akan bermesyuarat. Akhirnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tanya Sayyidina Abu Bakar, tanya Sayyidina Umar, nak buat apa tawanan ni? Kata Sayyidina Umar, Rasulullah, bunuh saja Rasulullah. Sayyidina Umar ni cengeng. Jawapan dia pun macam tu, bunuh saja Rasulullah. Abu Bakar apa juga, apa pula pandangan hang? Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Rasulullah, macam ni Rasulullah, kalau pandangan saya, kita ni ramai orang kita yang baca tak boleh, ramai orang kita yang nulis pun tak boleh. Macam mana kalau lepa hak pandai tulis, ajak orang kita hak tak pandai tulis, lepa hak pandai baca, ajak orang kita hak tak pandai baca? Nabi kita okey juga masalah Sayyidina Muhammad. Nabi kita orang lembut. Nabi condong pada pandangan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tiba-tiba turun malaikat Jibril. Bila turun malaikat Jibril alaihi salam masalah Sayyidina Muhammad, Jibril kata, wahai Muhammad, antara dua pandangan tadi, pandangan yang Allah, yang namanya benar ialah pandangan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu.
faham dah. Mana dua situasi itu mesti ada satu benar dibanding hak satu lagi. Kata Malaikat Jibril, hak pandangan Sayyidina Umar tu bunuh. Maknanya faham daripada situ masalah Sayyidina Muhammad benar, mesti satu yang benar. Benar ni masalah Sayyidina Muhammad ialah pada ukuran penerimaan yang tepat. Benar ni maknanya dia mutabakah. Dia mutabakah, mana dia bertepatan dengan situasi. Pasal apa Allah menerima pendapat Sayyidina Umar tu benar? Sebab mereka ni habislah. Mereka ni apa yang mereka tak buat dekat engkau Muhammad? Apa yang mereka tak buat dekat orang Islam? Balasannya bunuh ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi ketika tu Nabi kita menangis. Ketika tu Nabi kita menangis. Faham tak? Sebab masalah Sayyidina Muhammad. Taib. Kebenaran Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ialah pada yang bertepatan dengan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu tuan-tuan, kita kena minta kita duduk dalam kebenaran. Akhir zaman lagi susah eh? Tengok masalah Sayyidina Muhammad. Tu ustaz. Kalau salah pilih, kita akan tersasar daripada kebenaran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Lebih-lebih lagi orang yang tak ada ilmu mencerca, maki serana para alim ulama, sedangkan dia sedikit pun ilmu dalam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia menidakkan amalan yang dibuat oleh ulama-ulama yang terdahulu, sedangkan dia baru mai ya. Meleceh dan melekehkan pandangan ulama-ulama yang terdahulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Merendahkan Imam Syafi'i, merendahkan Imam Ahmad bin Hanbal, merendahkan ulama-ulama, merendahkan Imam Ghazali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Ini zaman kita duduk. Sebab itu doa yang dari dulu kita duduk dengar, Tok Guru duduk baca, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Jangan tu dengan tinggal. Ya Allah Tuhan kami, Musa'ala Sayyidina Muhammad, tunjukkan kami kebenaran, itu benar. Arinal haqqa haqqan, tunjukkan kami kebenaran itu ialah kebenaran. Dan rezekikan kami boleh mengikut kebenaran. Wa arinal batila batilan, Tuhan tolong tunjuk kebatilan itu kebatilan. Warzuqna ijtinabah, ya Allah tolong jauhkan kami daripada kebatilan. Warzuqna ijtinabah, rezekikan kami, kami dapat menjauhi kebatilan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada satu amalan yang guru kami bagi, hak ni amalan menjadi scanner, dapat kita kesan ni benar, ni tak benar. Nak tidur malam, baca 11 kali a'udzubillah minasyaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anitum harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyim wa huwa rabbul arsyil azim. Iaitu dua ayat yang terakhir daripada surah Taubah. Nak tidur malam jangan tinggal. Jadi ayat ni ayat yang jadi scanner dalam diri kita, boleh mengesan ni betul, ni tak betul. Dalam hidup ni kadang-kadang kita celaru, kita keliru, hak mana betul ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka khianat yang paling besar sekali ialah kita bercakap dengan saudara seislam kita tapi kita bohong dia.
Jadi subhanallah, bersalawat sayyidina Muhammad, semoga Allah Ta'ala menjauhkan kita semua daripada sifat kemunafikan, dan Allah bagi dalam diri kita subur dengan sifat orang-orang yang beriman insyaallah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana min hidayatik. Allahumma nawwir qulubana min hidayatik. Allahumma nawwir qulubana kama nawwatal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim.